Okey, cikgu dah sampai ke tali air yang nak membentuk lubang butang. Okey, kita terus buat pattern X, masukkan. Benang di sini dan kita tarik bawa keluar. Dua tali air dan masukkan di bawah. Dua single crochet. Okey. Baik, yang di sini, kita masukkan benang di sini. Kemudian, yang tadi tali air ada 6, kita ambil 2. Okey, 1, 2 lubang tali air. Okey, masuk di sini. Dan masukkan di 2 lubang tali air. Okey, masuk di sini. Okey, sini. Tarik 2 tali air dan masukkan di bawah 2 single crochet. Okey, dan masukkan benang di lubang yang sama. Tarik bawa keluar. Masukkan yang lubang ketiga. 1, 2, 3. Okey. 2 tali air. Okey, masukkan di bawah dia. Okey, dan satu lagi. Sama juga. 2 lubang. Tali air tadi kita masukkan di tempat yang sama. Okey, tarik dan masukkan di sini pula. Di sini. Lubang yang ini. Okey. Tarik 2 tali air dan masukkan di bawah untuk 2. Dua single crochet dan kita teruskan untuk membuat pattern X. Okey, 1, 2 dan masukkan di bawah 2 single crochet. Okey. Dah nampak Okey, dah ada lubang butang. Okey, dan kita teruskan satu pusingan sehingga di penanda ni.